Jumlah mangsa banjir di Kelantan dan Terengganu semakin berkurangan. Setakat jam 12:30 hari tadi, Kelantan mencatatkan jumlah keseluruhan mangsa seramai 4,768. Mereka terdiri daripada 1,841 keluarga. Sebanyak 14 pusat pemindahan sementara masih dibuka, masing-masing 7 di daerah Pasir Mas dan Tumpat. Sehingga kini, seramai 3 orang terkorban akibat banjir di Kelantan. Di Terengganu pula, seramai 66 jumlah mangsa dicatatkan terdiri daripada ada 16 keluarga. Sebanyak 2 pusat pemindahan sementara dibuka iaitu di Kuala Terengganu, iaitu di Sekolah Kebangsaan Bukit Guntung dan Sekolah Kebangsaan Kampung Gemuruh. Penduduk di Terengganu masih perlu berjaga-jaga berikutan amaran waspada yang dikeluarkan Jabatan Meteorologi Malaysia iaitu hujan lebat di Dungun dan Kemaman bermula hari ini hingga esok dan dijangka berdepan risiko gelombang baharu banjir.